Kesatuan rakyat, kesatuan jiwa, kerajaan perpaduan. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk perkembangan-perkembangan isu semasa, isu politik dan isu-isu hangat di Malaysia pada hari ini. Jangan lupa teruskan bersama di dalam channel ini. Tekan butang like, share dan subscribe channel ini untuk perkembangan terkini politik di Malaysia. Menjadi isu yang sangat hangat diperkatakan pada hari ini setelah seorang ahli ataupun bekas ahli parlimen dan juga seorang ahli politik daripada Barisan Nasional telah dibebaskan daripada kes rasuah dan pengubahan wang haram. Dan ada yang bertanya dengan saya, mereka tanya adakah beliau ini dibebaskan kerana pada hari ini Barisan Nasional menjadi kerajaan, bergabung dengan Pakatan Harapan di dalam kerajaan perpaduan. Dan ada yang kata, adakah Zahid Hamidi adalah salah satu punca beliau dibebaskan? Menjadi tanda tanya. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita masuk kepada isu hangat malam ini, isu hangat hari ini, saya ingin meminta kerjasama jasa baik kamu untuk tekan butang subscribe supaya kamu tidak terlepas perkembangan terkini politik di Malaysia. Hari ini, Aziz Rahim lepas bebas kes rasuah pengubahan wang haram. Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim hari ini dilepas dan dibebaskan daripada 3 tuduhan rasuah dan 6 tuduhan pengubahan wang haram berhubung projek jalan raya di Perak dan juga Kedah. Bekas ahli parlimen Baling itu pada 23 September yang lalu dilepas tanpa dibebaskan oleh Hakim Mahkamah Session selepas pendakwaan memohon beliau dilepas tanpa dibebaskan mengikut Seksyen 254 dalam kurungan 3 Kanun Acara Jenayah atas alasan representasi tertuduh dipertimbangkan dan memerlukan siasatan lanjut. Pada prosiding di Mahkamah Tinggi hari ini, Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Azhar Abdul Hamid membenarkan permohonan notis usul yang dikemukakan peguam bela Amir Hamzah Arshad supaya anak guamnya dibebaskan terus daripada semua pertuduhan berkenaan. Terdahulu juga timbalan pendakwa raya Nik Haslini Hashim memaklumkan kepada mahkamah pendakwaan tidak membantah permohonan notis usul Abdul Aziz. Oleh kerana tiada bantahan daripada pendakwaan, notis usul ini dibenarkan dan pemohon dengan ini dilepaskan dan dibebaskan daripada semua tuduhan, kata hakim. Jadi tuan-tuan dan puan-puan semua, menjadi tanda tanya, masih ramai yang mempunyai persoalan berkenaan dengan pembebasan beliau. Tapi satu kenyataan lagi daripada BH Online, akhirnya Peguam Negara perjelas perkara ini. Jadi ini akan menjawab pertanyaan ramai orang. Peguam Negara perjelas keputusan lepas bebas Abdul Aziz. Ha, ini yang kita nantikan kenyataan daripada Peguam Negara sendiri. Keputusan melepas dan juga membebaskan Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim daripada 3 tuduhan rasuah dan juga 6 tuduhan pengubahan wang haram berhubung projek jalan raya di Perak serta Kedah dibuat selepas mengambil kira keterangan, fakta dan beberapa representasi yang dibuat peguam kepada Jabatan Peguam Negara. Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun berkata, pihaknya menerima 6 akuan berkanun daripada saksi utama pendakwaan melalui surat representasi masing-masing yang bertarikh 11 dan juga 16 Mac lalu. Beliau juga berkata, ia menyebabkan satu siasatan menyeluruh dan teliti dibuat pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM kerana terdapat bukti baharu yang tidak dipertimbangkan sebelum ini. Sejak pemfailan pertuduhan di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur, Abdul Aziz Rahim telah mengemukakan beberapa representasi ke jabatan ini melalui peguam belanya, yaitu Kumar Partnership dan Amir Bibon Associates, agar kes pendakwaan terhadapnya ditarik balik dan kesemua pertuduhan dibatalkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah penjelasan terkini
daripada peguam negara. Dan bagi pertanyaan bahwa adakah ini mempunyai connection dengan jawatan Zain Hamidi hari ini selaku pengurusi Barisan Nasional dan juga selaku Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, saya rasa dengan penjelasan peguam negara ini cukup jelas bahwa memang beliau ini memang sudah di keputusan lepas bebas Abdul Aziz. Setelah penjelasan daripada peguam negara ini, kita sudah tahu jawabannya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, teruskan bersama di dalam channel ini untuk perkembangan politik seterusnya. Akhirnya, SPRM telah mendedahkan sesuatu berkenaan dengan isu penyelewengan dana RM 600 bilion. Kita ternanti-nanti. Kita semua rakyat Malaysia ternanti-nanti, bahkan pemimpin-pemimpin politik yang lain juga ternanti-nanti apa sebenarnya berlaku berkenaan dengan isu penyelewengan dana RM 600 bilion ini di bawah pentadbiran Perikatan Nasional Menjadi Kerajaan di bawah pimpinan Muhyiddin Yassin Perdana Menteri pada ketika itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya meneruskan berita hangat kita hari ini, saya ingin meminta kerjasama baik anda untuk tekan butang subscribe supaya kamu tidak terlepas perkembangan terkini daripada channel ini. Hari ini, SPRM sudah terima butiran dana RM 600 bilion. Akhirnya butiran dana RM 600 bilion ini sudah diterima SPRM. SPRM telah menerima butiran berhubung pecahan dana pakej rangsangan ekonomi yang dibelanjakan kerajaan pada tahun 2020 dan juga 2021 berkaitan pengurusan COVID-19. Suruhanjaya itu dalam satu kenyataan memaklumkan maklumat itu diperoleh daripada Kementerian Keuangan dan hasil siasatan awal mendapati jumlah peruntukan yang terlibat dianggarkan berjumlah 530 bilion. Jadi maklumat yang telah diterima ataupun butiran dana RM 600 bilion yang telah diterima oleh SPRM adalah daripada Kementerian Keuangan dan juga daripada Kerajaan Perpaduan dan sudah pasti daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Berdasarkan jumlah tersebut, RM 92.5 bilion melibatkan dana kerajaan, manakala RM 437.5 bilion bukan daripada kerajaan. Justru fokus siasatan SPRM akan terarah kepada dana sebanyak RM 92.5 bilion berkenaan, mungkin sebab ianya melibatkan dana kerajaan. Pihak Kementerian Keuangan sedang memperincikan pecahan tersebut dan akan menyerahkannya kepada SPRM pada minggu hadapan menurut kenyataan berkenaan pada Jumaat. SPRM juga pada Kamis memaklumkan siasatan yang terperinci dan profesional akan dijalankan berhubung dakwaan penyelewengan dana berjumlah 600 bilion oleh kerajaan terdahulu. Satu kertas siasatan juga telah dibuka bagi menyiasat dakwaan berkenaan dan meminta individu yang mempunyai maklumat berkaitan supaya tampil membantu siasatan. Dan sudah pasti kita mendengar berita sebelum ini bahwa Menteri di bawah Perikatan Nasional pada masa itu di bawah pimpinan Muhyiddin Yassin, salah satunya adalah Tengku Zafrul sebagai Menteri Keuangan pada ketika itu dan juga salah seorang lagi Menteri yaitu Khairi Jamaluddin juga dipanggil untuk membantu siasatan di dalam kes ataupun isu penyelewengan dana RM 600 bilion ini. Kontroversi mengenai penggunaan dana kecemasan berjumlah lebih 600 bilion ketika negara berdepan pandemik COVID-19 itu pernah dibangkitkan oleh bekas Ketua Menteri Melaka Adli Zahri pada 15 November lalu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kemudiannya mengingatkan Tan Sri Muhyiddin Yassin, pengurusi Perikatan Nasional, supaya tidak mencabar kerajaan berhubung isu dana RM 600 bilion yang didakwa diseleweng kerajaan di bawah pentadbiran pengurusi Perikatan Nasional. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, semakin hari semakin lama kita akan mengetahui siapa dalang sebenarnya. Jadi Tengku Zafrul pun sudah bersedia untuk membantu siasatan dan sudah pasti siasatan profesional ini, kenyataan daripada Zafrul sangat mengejutkan bila beliau menjawab setelah beliau dipanggil untuk siasatan, beliau dinyatakan akan dipanggil untuk siasatan, beliau menjawab tidak ada satupun yang perlu disorokkan. Jadi kita dapat melihat bahwa semakin lama kita akan mendapat jawaban
siapa sebenarnya dalang sebenar isu RM 600 bilion ini. Lagipun SPRM sudah menerima butiran dana RM 600 bilion kita serahkan kepada penguat kuasa supaya semua ini dapat diselesaikan secepat mungkin dan kita tahu siapa dalang sebenar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini satu berita mengejutkan hari ini kepada Perikatan Nasional, khususnya kepimpinan tertinggi, yaitu Muhyiddin Yassin dan pemimpin-pemimpin PN yang lain.